Inisiatif Kompleks Jawatankuasa Pembangunan dan Penyelarasan Dewan Undangan Negeri Japerun Paya Rumput menganjurkan hari bertemu rakyat HBR Dun Paya Rumput pada setiap 2 minggu bertujuan memberikan perkhidmatan secara terus kepada rakyat. Ahli Dewan Undangan Negeri Adun Paya Rumput, Datuk Muhammad Rafiq Naizam Mohidin berkata, program itu menjadi platform terbaik bagi menyelesaikan masalah rakyat, seterusnya mengenal pasti punca masalah sehingga ia dapat diselesaikan. Diri hari bertemu rakyat merupakan hari yang rutin untuk 2 minggu sekali bagi Japerun Paya Rumput, yang mana dalam hari bertemu rakyat ni kita biasanya menganjurkan pada hari Ahad untuk memudahkan rakyat, kerana kebanyakan rakyat bercuti sewaktu hari Ahad supaya rakyat ada kelapangan untuk hadir berjumpa terus dengan saya, dan kita akan biasanya bertemu dalam 2 jam, kadang-kadang lebih, mungkin mencecah 3 jam, dan kita akan selesaikan semua aduan-aduan ni sehingga habis. Menurutnya, antara aduan yang sering diterima ialah melibatkan masalah perumahan, bantuan kebajikan daripada Jabatan Kebajikan dan Masyarakat JKM, Majlis Agama Islam Melaka MAM, Pusat Zakat Melaka PZM, Tabung Amanah Pendidikan Melaka TAPIM dan Perbadanan Tabung Pendidikan Tinggi Nasional PTPTN. Selain itu, pihaknya juga akan memberi perhatian terhadap permohonan bagi mendapatkan kemudahan bantuan kebajikan seperti lampin pakai buang, bantuan makanan, bantuan kerusi roda, katil, dan ia akan diteruskan dari semasa ke semasa. Program HBR itu juga mendapat reaksi positif masyarakat yang rata-ratanya memuji usaha yang dilakukan pihak Japerun Terbabit.